Okay, so sekejap. Tadi dia terlep. Tadi kita sambung dengan Nishan. Okay, Nishan ni dia Newton's first law of motion. So apa-apa kita refer kat balik dia punya maksud dia macam ni. So apa dia kata? Every object continues in its state of rest or of uniform motion unless it is acted upon by an external force. So maksudnya objek tu akan kekal berhenti ataupun kekal bergerak sampai ada external benda ni macam benda asing yang sentuh benda tu lah, yang kasih force benda tu. Contoh macam angin ke, benda berlanggar ke apa ke. So macam tu lah. So tu sebab datangnya the inertia. So inertia ni dia macam, okay, kita baca maksud dia dulu lah. The inertia of an object is the tendency of the object to remain at rest or if moving to continue its uniform motion in a straight line. So maksudnya dia nak consistent, dia nak kekal bergerak. So satu objek tu dia memang nak kekal bergerak, melainkan kalau kau tak force. You know. So lagi satu ayat lain dia, objek tu akan kekal bergerak selagi dia kekal bergerak, maksud aku dia kekal bergerak sampai dia tak langgar apa-apa lah. Dia resist semua benda. Okay. Situation ni kau kena banyak main pengalaman sikit lah. Sebab dia punya ni memang kena banyak baca. Sebab kadang-kadang. Okay, sekejap. Sambung. Okay, situation with Vinisha, when the cardboard is pulled away, quickly the coin drops straight into the glass. So, maksudnya, bila dia removekan card tu, dengan laju-laju nanti benda tu akan terus jatuh, dia tak gerak ke mana. When the bus stops suddenly or our feet are brought to rest, but due to inertia, our body tends to continue its forward motion, this causes our body to turn forward. So, contoh macam ni kan, bus tu dah berhenti, tapi badan kau terlajak ke depan. Okay, itu when the bus moves suddenly from rest, our feet are carried forward, but due to inertia, our body tends to keep us rest. This causes our body to fall backwards. So benda ni ada dia punya safety mechanism dia dekat dia punya seat dia, nanti boleh tengok ah. Kau nak baca dulu. Sambung balik next ni, a boy runs away. Ini Pak Mama. Jadi semua dah baca dah pun form 5 kan. Okey. Dengar lagi kan? Okey, sambung balik. Ways to reduce the negative effect of inertia. So maksudnya dia ni dia nak kurangkan inertia ni effect ni lah. So yang pertamanya dia kata ni pasal the tank which carries liquid in a lorry should be divided into smaller tanks. So maksudnya daripada contohnya tangki minyak kan. Dan tangki minyak kan, so satu tangki yang besar. Tapi dia kata dia suruh bahagikan kepada tangki yang kecil-kecil. Contoh macam so dia beri tangki yang besar, dia suruh bahagikan kepada tangki satu-satu-satu-satu. So maksudnya kita nak bahagikan mass dia tu lah. So inertia affected by mass kan. So kita nak bahagikan daripada start satu container tu kepada mass yang lebih kecil. Kenapa? Nanti dia punya inertia dia lagi kecil lah. So bayangkan dia beri tangki besar tu, kau bawa satu lauk kan. Lepas tu daripada satu lauk tu, kau nanti nak berhenti lah. Lepas tu melambung lah lauk ke depan. So daripada macam tu kita buat tangki kecil-kecil. Contoh tangki satu tangki besar tu kita bagi berempat. So nanti ada empat jenis mass yang beza kan. So nanti set satu mass tu dia akan berkurang kat situ. So initial pun berkurang untuk set satu. The part between the driver seat and load should have strong steel structure. So ni macam mana ni? Pun tak mana ayat dia. The part between driver seat and load should have strong steel structure. Maksudnya dia kata, just nak kata benda ni tak kasi benda tu bergerak lah, dia boleh tercabut daripada vehicle yang tengah bawa tu. So sebenarnya safety belt dia, faham-faham safety belt tu kita nak tarik ke belakang balik kan, badan kita ke belakang daripada brake tu. Last kali airbag, airbag kalau ada accident nanti dia akan terkeluar kan bila dah terlanggar tu. So dia akan terkeluarkan lah. Okay. So tu je Nisha. Dia apa-apa tak faham bahasa Nisha?